Abdul Arif, Aimi Irfan ada. Ah, terkeluar balik ah Nasrin. Kesian dia. Okey. Kena korang cari bukit lah. Cari mana pencawang kan, paling dekat. Okey, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera semua. Okey, harap semua sihat dan ada tenaga kan nak belajar. Dan pastikan korang dah makan lah eh. Dah makan. Ada tak yang kat sini yang tak sempat nak makan? Eh? Tak apa, awak sambil dengar ni, sambil awak makan kan? Lagipun korang kan tutup kamera. Bukan saya tahu pun korang tengah makan ni kan? Okay, so tak ada masalah. Okay, kita mudahkan. Okay, yang penting korang dengarlah apa yang saya nak ajar. Dan korang ambillah input-input yang baik daripada saya. Okay, so tadi bab. Okey, petang tadi kita dah bincangkan tentang topik 6.1, okey, iaitu berkenaan dengan cabaran dalam Malaysia. Okey, cabaran dalam Malaysia ada tiga, iaitu tentang cabaran pembangunan dan sosioekonomi di Sarawak dan Sabah. Okey, baca baliklah eh. Okey, yang kedua, cabaran politik di Sarawak. Okey, berkenaan dengan pelantikan Ketua Menteri Sarawak. Okey, iaitu Stephen Kalung Ningkan. Dan akhirnya telah digantikan dengan Tawis Lee. Okey, setelah pengisytiharan darurat telah dilakukan. Okey, itu cerita petang tadi lah. Kemudian cabaran dalaman yang ketiga ialah cabaran perpaduan kaum. Okey, maksudnya nak wujudkan perpaduan kaum itu merupakan satu cabaran Malaysia jugalah eh. Apabila kita dah memperolehi Singapura, Sarawak, Sabah, maka masyarakat berbilang kaum tu bertambah ramai lagi. Okey? Dan salah satu juga yang kita nak, orang kata, kita lebih, orang kata, pasukan Malaysia eh, kita lebih suka menggelarkan atlet Malaysia tu sebagai pasukan kebangsaan, pasukan Malaysia, okey, berbanding dengan kita guna gelaran pasukan Harimau Malaya. Okey, ada setengah-setengah orang Sarawak dan Sabah, dia tidak begitu senang dengan perkataan Harimau Malaya. Kenapa dia tak berapa senang dengan perkataan Harimau Malaya? Sebab Malaya itu hanya merujuk kepada semenanjung tanah Melayu. Tidak merujuk kepada mereka. Maka kita nak jaga hati orang Sabah dan Sarawak, atlet-atlet Malaysia yang mana dihantar kat sukan Commonwealth ke, sukan Olimpik ke, ataupun bermain dengan kejohanan apa kat kejohanan bola sepak AFF Suzuki ke, kita akan gunakan istilah pasukan kebangsaan pasukan negara berbanding kita guna gelaran Harimau Malaya. Okey, sebab orang Sabah Sarawak bagi dia perkataan Malaya tu tak ada makna untuk dia orang. Itu awak kena faham. Okey, siapa lagi ni? Okey, Alis. Okey, selamat datang Alis. Okey. Dan 6.2 juga kita belajar petang tadi, okey, berkenaan dengan pemisahan Singapura. Ini kenapa ni keluar apa ni? Laptop saya ni. Kejap eh. Dia keluar update. Tak boleh hilang eh. Okey, so dah hilang. Right. So, pemisahan Singapura, awak kena tahu faktor-faktor dia lah. Okay, ada tiga faktor kenapa Singapura keluar daripada Malaysia ataupun terpisahnya Singapura daripada Persekutuan Malaysia, iaitu aspek politik, ekonomi dan masalah perkauman. Okay, saya tak nak ulang balik sebab petang tadi pun kita dah belajar. Okay, lepas tu petang tadi juga kita belajar tentang proses serta kronologi pemisahan Singapura daripada Malaysia. Okey, apakah proses? Bagaimana proses nak memisahkan Singapura daripada Malaysia? Okey, bermula dengan rundingan. Okey, lepas tu gagal. Okey, lepas rundingan tu gagal, Tunku Abdul Rahman hantar Tun Abdul Razak untuk bermesyuarat, untuk bincangkan tentang isu pemisahan Singapura. Okey, kemudian diadakan mesyuarat khas Kabinet Malaysia supaya bersetuju dengan rancangan pemisahan Singapura. Okey, kemudian Tunku Abdul Rahman dengan Lee Kuan Yew telah bersetuju untuk menandatangani yang membolehkan Singapura keluar daripada Malaysia. Dan akhir sekali, Tunku Abdul Rahman apabila
Lee Kuan Yew dengan Tunku Abdul Rahman telah tanda tangan setuju, sama-sama setuju untuk Singapura keluar daripada Malaysia, dan Tunku Abdul Rahman membawa usul untuk mengeluarkan Singapura daripada Malaysia di dalam Parlimen Malaysia. Dan akhirnya usul tersebut meluluskan. Keputusan dia meluluskan rang undang-undang berkenaan dengan pemisahan Singapura. Bila kata rang undang-undang pemisahan Singapura itu diluluskan, pas saja rang undang-undang itu, maka officialnya secara rasminya Singapura telah keluar daripada Malaysia pada 9 Ogos 1965. So proses dia tak banyak je, ada 1, 2, 3, 4, 5. Tak susah sangat eh. Okay, so kita akan masuk 6.3. Ada, okay. Selamat datang Ishraq. Ishraq tadi siang tak ada eh. Awak kena PM saya tu, kenapa awak tak ada tadi? Okay, kemudian 6.3 berkenaan dengan menangani ancaman komunis. Alright. Saya sebelum tu saya nak tunjuk sedikit tentang topik bab 4. Sekejap Nanti awak confuse sedikit tau. Okay, kat tingkatan 4 pun ada juga topik menangani ancaman komunis tau. Okay, kat form 4 punya. Okay, tapi apa beza dengan tingkatan 5? Sekejap. Tak boleh ni. Tak terang. Punya nak opening tu makan masa. Okay, ni tingkatan 4 punya topik bab 6. Okay, kita seimbas saja untuk menangani ancaman komunis pada topik tingkatan 4. Ini yang usul-usul kerajaan menangani ancaman komunis kat tingkat tempat eh. Okey, kat sini ada sebut penguatkuasaan undang-undang darurat. Okey, kedua memperkasa pasukan keselamatan. Banyak ni. Pasukan keselamatan ada banyak. Ada polis. Polis pun banyak jenis. Ada tentera. Ada tiga. Tiga pasukan tentera untuk lawan komunis. Kemudian ada sukarelawan home guard. Okey. Yang ketiga, cara mereka nak menangani ancaman komunis ialah memperkenalkan pendaftaran kebangsaan ataupun kad pengenalan. Okey. Yang keempat, nak menangani ancaman komunis, memperkenalkan rancangan bridge. Yang kelima, kerajaan memperkenalkan tawaran pengampunan. Tawaran pengampunan ni maksudnya offer. Offer supaya komunis ni serah diri. Bila mereka serah diri, mereka tidak akan dikenakan denda yang berat-berat lah. Okey, tawaran pengampunan. Okey. Dan enam, kerajaan menjalankan kempen bulan rakyat melawan penjahat. Ketujuh, kerajaan memperkenalkan perintah berkurung bagi menangani ancaman komunis. Total lockdown lah. Yang maksudnya masyarakat ataupun rakyat kena stay kat rumah. Kita macam kita ni contoh perintah berkurung lah. Tapi yang sekarang tak berapa ketat lah masa PTP 1.0 sangat ketat. Kita sebenarnya perintah berkurung sebenarnya ketika itu. Okey, sama juga zaman komunis tahun 48. Okey, kerajaan mengenakan perintah berkurung. Kemudian kerajaan memperkenalkan perang saraf. Dan akhir sekali kerajaan mengadakan rundingan baling bagi menangani ancaman komunis. Nak berbaiklah kerajaan dengan komunis, nak berbaik-baik. Okey, itu beza dia topik form 4 dengan topik form 5 yang kita akan bincangkan sebentar lagi. Okey. Saya suka nak ingatkan awak, apa beza topik komunis
tingkatan 4 dengan topik komunis tingkatan 5. Okey, awak alert eh apa yang saya cakap ni, beza dia. Tingkatan 4 dia antara tahun 1948 hingga 1960. Boleh ingat tak apa yang saya sebut ni? Siapa masuk ni? Okey, Umaira. Apa cikgu? Okey. Topik komunis kat tingkatan 4 punya silibus, dia tahun dia bermula pada tahun 1948 hingga tahun 1960. Itu kronologi orang kata cerita yang kita tempoh yang kita belajarlah eh. Zaman komunis yang kita belajar untuk tingkatan 4 tahun 48 hingga tahun 1960. Tapi kalau tingkatan 5 punya silibus untuk topik komunis ni selepas pembentukan Malaysia. Malaysia dibentuk tahun bila? Ha. Malaysia dibentuk 1963. 1963. So kita belajar tentang bagaimana kerajaan nak menangani ancaman komunis selepas tahun 1963. Ini yang kita nak bicarakan sekarang. So awak hati-hati dengan soalan SPM. Kalau contoh soalan tanya, bagaimanakah kerajaan menangani ancaman komunis bermula pada tahun 1948 hingga 1960? So awak nak ambil jawapan yang kat mana? Buku teks sejarah tingkatan 4 ke tingkatan 5? Tingkatan 5. Tahu. Tingkatan 5? Kalau daripada tahun 1948 hingga 1960. Awak nak ambil jawapan tu daripada buku teks tingkatan 4 ke tingkatan 5? Tingkatan 4 lah. Tingkatan 4. Okey, tapi kalau tingkatan 5, dia merujuk kepada zaman selepas pembentukan Malaysia. Iaitu selepas tahun 1963. Awak hati-hati dengan tahun tersebut. Sebab SPM suka dia guna soalan trik-trik macam ni, main tahun. Ha, kalau awak salah jawab, salah pilih jawapan, awak jawab contohlah. Contoh soalan keluar macam ni eh. Terang jelaskan peranan kerajaan dalam usaha menangani ancaman komunis selepas tahun 1963. Contoh keluar soalan macam tu. Dia tak tanya pembentukan Malaysia ke apa ke. Dia main dengan tahun. Jadi awak tiba-tiba jawab, kerajaan telah mengisytiharkan undang-undang darurat. Kerajaan telah memperkenalkan rancangan bridge. Kerajaan telah memperkenalkan perang saraf. Kerajaan telah memperkenalkan tawaran pengampunan. Awak dah hafal ni. Nak menangani ancaman komunis kan? Tapi semua jawapan awak tu salah. Sebab awak tak faham soalan. Soalan tanya tahun tu selepas tahun 1963. Bila tahun soal tanya selepas tahun 1963, itu sebenarnya selepas pembentukan Malaysia. Itu merujuk kepada bab 6 tingkatan 5. Okey, tapi kalau antara tahun 1948 hingga 1960, itu bab 6 bab 6 tingkatan 4. Okey. Alright. So kita masuk je lah topik pengajaran hari ini. Tresha ada ke Tresha? Tresha ya, tak ada? Cikgu. Oh Tresha ada. Okay, okay. Ingat ada kelas lain ke? Okay, kita bicarakan tentang ancaman komunis kat Semenanjung dulu eh. Kat Semenanjung Malaysia. Okey, ini antara bentuk-bentuk ancaman komunis di Semenanjung Malaysia. Awak boleh tengok nota lah. Okey, nota muka surat 5. Apakah bentuk ancaman komunis di Semenanjung Malaysia? Yang pertama, bentuk ancaman yang pertama. Okey, iaitu menyerang anggota keselamatan. Okey, sebelum itu saya nak ingatkan awak, komunis di Semenanjung Malaysia mereka digelar PKM. Mereka digelar PKM. Tahu tak apa itu PKM? Tahu tak apa itu PKM? PKM apa dia? Komunis. Ataupun lebih jelas, Parti Komunis Malaya. Bukan Malaysia tau. Parti Komunis Malaya. Okey, Parti Komunis Malaya. Tapi kalau di Sarawak, komunis tersebut menggelarkan diri mereka sebagai kumpulan CCO. Apa itu CCO? CCO mungkin ramai tak tahu. Tapi saya type. Saya type
Check tu awak tengok eh. Clandestine. Itu yang komunis dekat Sarawak kan? Ya, ya, ya. Okey. Ha, tengok yang yang saya type kat ruangan chat tu. Okey. Maksud CCO itu kumpulan komunis di Sarawak. Nama panjang dia Clandestine Communist Organization. Tapi cukuplah awak sebut dia CCO je. Tak payah nak tulis panjang-panjang eh kalau untuk exam eh. Sama juga macam Semenanjung Malaysia. Pasukan komunis yang menyerang mereka ketika itu adalah kumpulan daripada PKM, iaitu Parti Komunis Malaya. Alright? Okay. Okay, so yang pertama, bentuk ancaman yang pertama daripada PKM nak menyerang Semenanjung Malaysia iaitu menyerang anggota keselamatan. Ini yang pertama. Ini yang pertama bentuk ancaman diorang. Okey, pasukan keselamatan yang dimasukkan tu siapa? Okey, antaranya membunuh pegawai kanan polis. Eh, bahkan ketua polis negara, KPN. KPN, ketua polis negara pun diorang bunuh tau. Tengoklah ni gambar ni, KPN ni dibunuh eh. Okey. Contoh. Okey, ada contoh-contohnya eh. Contoh ni pun boleh bagi ni kalau esay dapat markah. Okey, komunis telah menyerang dan membunuh 16 anggota keselamatan di Kroh Perak. Membunuh 16 anggota keselamatan di Kroh Perak. Okey, komunis juga membunuh ketua polis negara. Ha ni. Bukan cancalang ni, ketua polis negara dibunuh eh. Ketua polis negara Tan Sri Abdul Rahman Hashim di Kuala Lumpur. Kalau takut tak ingat nama dia pun tak apa. Awak sebut je membunuh ketua polis negara di Kuala Lumpur. Jangan tulis KL lah eh. Kalau tulis penuh lah eh. Untuk soalan apa, jawapan exam. Dan ketua, komunis juga telah membunuh ketua polis Perak eh. Tak Perak je eh. Banyak ancaman komunis selepas pembentukan Malaysia ni. Area Semenanjung di negeri Perak ni banyak. Banyak serangan eh pada peringkat awal di Perak, negeri Perak, di negeri Pahang, di Johor pun ada nanti cerita dia. Okey, iaitu Tan Sri Hu Chong Kong. Dan pemandu dia sekali, driver dia sekali kena bunuh. Kat mana? Kat Ipoh, Perak. Yang pada peringkat awal ni, kat Kroh, Perak. Yang Kroh Perak ni popular eh. Awak kalau search YouTube ke apa ke, cerita-cerita komunis ke, Kroh Perak ni antara peristiwa besar jugalah eh. Yang mana komunis dapat bunuh ramai anggota polis. Okey. 16 anggota keselamatan telah dibunuh di Kroh Perak. Ada 3 contoh kat sini. Okey. Setakat ni kalau awak sebut macam ni dah ada berapa markah dah? Dah ada 5 markah dah eh. Menyerang anggota keselamatan 1 markah, bunuh pegawai kanan polis markah kedua. Contoh ni dah ada 3 dah 5 markah. Okey. So senang ajalah nak sebut kan. Okey. So kedua, bentuk ancaman PKM terhadap Semenanjung Malaysia. Yang kedua adalah menyerang orang awam dan kemudahan awam. Okey. Ni tapi saya rasa ni skema ni akan pecahkan. Okey, saya rasa skema akan pecahkan. Mungkin yang ni markah berbeza, menyerang orang awam markah yang berbeza dan menyerang kemudahan awam markah yang berbeza. Okey, boleh faham tak? Okey. Nanti saya nak buat satu soalan, cuba awak buat ayat lengkap. Boleh tak awak buat ayat lengkap? Okey. Dan tugu negara juga telah dibom. Okey, yang saya hitam ni, ini keyword-keyword eh. Yang saya hitam ni, bukan, yang ni lah. Menyerang anggota keselamatan, keyword utamalah eh. Menyerang orang awam, keyword kedua. Menyerang kemudahan awam, okey. Keyword ketiga, tugu negara dibom. Keyword yang keempat. Alright. Isi utamalah. Ini contoh-contoh ni. Yang kotak-kotak ni contoh. Okey. Kemudian apa contoh pula? Apa bukti PKM serang orang awam? Bukti dia, komunis telah menyeksa seorang wanita sehingga mati di Sintok Kedah. Ini cerita sebahagian saja tau. Yang kat buku awak ni. Cerita sebahagian saja. Tapi sebenarnya cerita sangat banyak. Bentuk-bentuk ataupun contoh-contoh keganasan yang komunis buat ni sangat banyak sebenarnya. Tapi awak ingat yang ada kat buku awak saja eh. Awak jangan bagi contoh-contoh yang luar daripada buku teks eh.
nanti kadang-kadang kita bimbang. Kenapa kita bimbang? Bimbang cikgu yang tanda tu, tengok kat skema yang peraturan pemarkan yang cikgu dapat tu, dia tengok kat skema tak ada. Jadi awak nanti tak dapat. Awak just follow je buku teks. Okay. Dan nota saya pun saya ikut buku teks. So orang tak payah risau sangatlah. Okay. Saya tak ambil pun contoh-contoh tesis orang ke, apa kata buku-buku lain ke, saya tak ambil. Saya ambil ikut buku teks je. Eh. Okay, kemudian contoh yang lain, apa bukti PKM menyerang kemudahan awam? Apa bukti dia? Contoh dia. Okay, jalan raya dan jambatan kereta api diletupkan. Jalan raya. Suka-suka je kan. Komunis suka rosakkan jalan raya. Ada sebab lah supaya terputusnya hubungan. Bila jalan raya dikena bom, letak ke periuk api ke, orang lalu meletup, maka terputus hubungan kan. Okay? Bila jalan rosak, macam mana nak lalu. Okay, jambatan kereta api pun diletupkan. Alright. Dan periuk api telah dipasang di sepanjang jalan, terutamanya di Chang Lun Kedah. Kalau tak ingat juga contoh ni pun tak apa, awak sebut je periuk api dipasang ni pun di sepanjang jalan pun dah dapat markah. Keyword dia periuk api ni sebenarnya. Okay, keyword dia periuk api. Periuk api dipasang. Itu salah satu contoh yang PKM buat lah. Periuk api dipasang di sepanjang jalan. Okay. Sebab itu kemudahan awam. Jalan raya tu kemudahan awam. Okay. Ini surat khabar. Okay, kalau buku teks awak boleh tengok muka surat 124. Kalau tak nampak lah. Kabur sikit kan. Ini terang tak? Kat buku teks dia ceritakan Sarawak dulu tau. Okay. Tapi saya suka cerita Semenanjung Malaysia dulu. Baru kita belajar Sarawak dulu. Okay, ni maknanya nampak lah surat khabar ni. Ni KPN dibunuh dengan kejam. Tan Sri Abdul Rahman Hashim, Ketua Polis Negara dibunuh oleh komunis bukan calang-calang. Sebenarnya nak bunuh Ketua Polis Negara ni bukan senang sebenarnya nak dapat bunuh. Okay, tapi komunis berupaya juga dapat bunuh Aduh. Suka hati dia je. Begitu orang kata membimbangkan lah ketika itu. Sebenarnya dikatakan keganasan yang komunis lakukan setelah pembentukan Malaysia sebenarnya agak dahsyat juga sebenarnya. Lebih kurang juga pada tahun 1948 hingga 1960. 12 tahun sepanjang tempoh darurat tu pun dah teruk kan. Tetapi yang lepas pembentukan Malaysia pun komunis pun lagi agresif sebenarnya. Okay, serangan komunis terhadap negara kita pun agresif juga sebenarnya masa tu. Terpaksa minta bantuan negara-negara lain bantu kita. Negara-negara Commonwealth apa semua. Alright. Itu pun ada beberapa pihak juga mengangkat komunis ini sebagai wira pejuang negara. Itu pelik itu perlukan banyak perdebatan. Tapi bagi saya komunis ini bukannya wira. Dia banyak buat keganasan, dia banyak bunuh orang awam. Okey, itu bukan hero bukan pahlawan Bunuh orang awam, bunuh pasukan polis, itu bukan pahlawan. Macam mana boleh dianggap pahlawan komunis? Okey. Dahulu pun saya pun masa belum belajar sejarah ni pun saya hampir terpengaruh juga. Kan? Awak terkejut kan? Saya baca pihak komunis interview kan. Dia orang interview orang komunis. Apa alasan dia orang ikut komunis. Kadang-kadang kita pun terpengaruh tau dengan idea dia orang. Tapi bila kita banyak kali membaca, bila saya buat kesimpulan, komunis tu sebenarnya dia teroris. Itu je. Okay, dia sebenarnya tamak. Dia orang sebenarnya nak menguasai negara. Dia nak menguasai politik negara. Dia nak hapuskan sistem beraja kat negara kita. Dia nak wujudkan negara Republik Komunis. Itu cita-cita komunis. Itu awak kena tahu. Okay. Dan akhirnya cita-cita mereka tak kesampaian lah. Sebab kerajaan kita kuat lawan diorang. Alright. So. Setelah ini antara bukti setelah tugu negara telah dibom ini apa ni? Bukan ni. Usaha kerajaan juga memperkenalkan Akta Keselamatan Dalam Negeri. Kerajaan telah memperkenalkan Akta Keselamatan Dalam Negeri dan memperkuatkan perkhidmatan perisikan. Setelah terjadinya pengeboman Tugu Negara.
simbol negara ketika itu, tugu negara pernah dibom eh. Yang tugu negara sekarang ni dah dibaik pulih sebenarnya, bukan yang asal eh. Awak kena tahu eh, tugu negara yang baru ni yang kita dah, yang kita tahu, kita tengok kat skrin, kat TV ke apa kan. Itu bukan tugu negara yang asal. Okey, itu tugu baru yang telah diperbaharui, yang telah dibina semula setelah komunis pernah ngebom, rosakkan tugu negara tu. So kenapa komunis nak dianggap wira pula, nak dianggap pejuang negara? Kan setelah kita melihat PKM ini banyak buat keganasan, tak tentu apa, tak tentu arah kan, bunuh orang awam, bunuh pasukan polis, merosakkan jambatan, merosakkan jalan raya. Okey, rosakkan landasan kereta api. Okey. Bunuh pekerja paet, eh, tukang-tukang paet tu yang nak betulkan paet tu pun dibunuh. Itu yang topik form 4 eh, kalau awak baca. Okey. So, ni antara peranan kerajaan lah setelah terjadinya pengeboman tugu negara. Kerajaan memperkenalkan Akta Keselamatan Dalam Negeri dan memperkuatkan perkhidmatan perisikan. Perisikan tu spy eh. Kerja-kerja mengumpul maklumat. Alright. Okey, kemudian. Apakah usaha dan langkah mengatasi ancaman komunis ataupun PKM di Semenanjung? Iaitu strategi koin. Apa itu strategi koin ni? Alamak, strategi koin. Ingat je lah koin. Okey, koin ni macam duit kan? Okey, nak sebut ni pun strategi counter insurgency. Dapat pun sebut. Kadang-kadang saya nak sebut English ni saya pelat sikit. Lidah kita tak mahir sangat. Okey. So, apakah strategi counter insurgency ataupun strategi coin? Iaitu maksudnya adalah usaha memenangi hati dan fikiran rakyat. Okey. So, kalau awak baca topik sejarah 3-4, bab 6, antara usaha menangani ancaman komunis, apa yang British buat? British cuba nak menawan hati rakyat, nak memenangi hati dan fikiran rakyat. Itu dinamakan apa? Apa strategi yang digunakan British bagi nak memenangi hati dan fikiran rakyat pada topik Form 4? Siapa boleh sebut? Ini saya tambah poin. Kali ini saya tambah poin. Siapa yang tahu? Apa nama strategi tersebut? Tahu tak? Saya nak tambah 5 poin. Siapa yang boleh bagi tahu saya apakah nama strategi yang British gunakan pada tahun 1948 hingga 1960 dalam usaha nak menangani, bukan dia bukan start tahun 48 eh, saya lupa tahun berapa, 50-an mungkin macam tu, 1951 maybe. Okay, nama pesuruhjaya tinggi British tu nama dia Sir Gerard Templer. Apa nama strategi yang diperkenalkan oleh Sir Gerard Templer dalam usaha nak menawan, memenangi hati dan fikiran rakyat supaya menyokong kerajaan dalam usaha melawan British? Apa nama strategi tersebut? Siapa boleh beritahu saya? Saya kira sampai... Perang Saraf yang sebut. Siapa yang sebut Perang Saraf tu? Iman. Iman eh? Okey, bagus Iman. Bagus. Dia jawab, aku tak tahu eh. Tanya. Nama dia Perang Saraf. Ya, betul. Perang Saraf salah satu usaha kerajaan British nak memenangi hati dan fikiran rakyat supaya sokong kerajaan dan dapat melawan komunis. Dan dapat membantu kerajaan lah. Dapat kumpulkan maklumat tentang komunis, dapat kesan pergerakan komunis, okey, dan dapat memutuskan orang kata apa, hubunganlah rakyat dengan komunis. Okey. Okey, Iman eh. Alright, tahniah Iman. Tapi itu buku tingkatan 4 tau, Perang Saraf. Tapi kalau tingkatan 5 punya topik dalam usaha memenangi hati dan fikiran rakyat, dia tak disebut Perang Saraf lagi. Perang Saraf itu tahun sebelum, tahun 1951 tak silap saya, awak boleh tengok balik. Okey. Tapi kalau untuk Form 5 selepas pembentukan Malaysia dinamakan strategi coin. Boleh ingat tak? Ataupun counter insurgency. Ada beza istilah dia. Kalau yang Form 4 Perang Saraf kan. Form 5 strategi coin eh. Alright. So, seterusnya strategi ini melibatkan kerjasama antara pasukan keselamatan. Okey, ni point dia.
kerjasama antara pasukan keselamatan, ahli politik dan agensi kerajaan supaya strategi koin ini lebih berkesan. So ada tiga pasukan lah, orang kata pihak yang bekerjasama demi menjayakan strategi koin itu, antaranya pasukan keselamatan. Pasukan keselamatan tu polis tentera lah Okay. Pasukan sukarelawan ke semua. Dan ahli-ahli politik juga kena bantu. Serta agensi-agensi kerajaan. Alright. Okay. Itu usaha langkah mengatasi. Yang pertama, awak boleh tulis kat sini nombor satu lah. Okay, awak boleh tulis kat sini nombor satu, bulatkan ke. Pandai-pandai lah awak conteng sendirilah nota awak tu. Okay. Awak dah peringkan semua. Okay. Apakah usaha kerajaan yang kedua dalam menangani ancaman PKM di Semenanjung Malaysia? Okey, usaha yang kedua ialah kerajaan mengadakan kerjasama sempadan. Mengadakan perjanjian kerjasama sempadan. Ini langkah mengatasi yang kedua. Alright? So, kerjasama sempadan ni antara Malaysia dengan siapa? Antara Malaysia dengan Indonesia ke? Filipina ke? Dengan mana? Dengan Thailand. Malaysia bekerjasama dengan Thailand mengadakan dua perjanjian. Wallah mak cikgu, banyaknya nak kena hafal. Ya, ini memang fakta, memang awak kena ingatlah. Okey, awak memahami dan kena ingatlah istilah-istilah itu. Okey, apakah perjanjian yang dimaksudkan ini? Antara kerajaan Malaysia dengan kerajaan Thailand bagi melawan komunis. Okey. Nama perjanjian itu apa? Nama perjanjian itu perjanjian kerjasama sempadan. Okey, kat sini perjanjian kerjasama sempadan kan? Just awak tambah je kat sini. Perjanjian kerjasama sempadan sama je. Tambah je belakang dia. Memerangi komunis 1976. Alamak, ada tahun pula. Nah, yang ini tahun ni better awak hafal lah. Better awak ingat lah. Sebab dia dah jadi macam kata nama khas. Okey? Dia dah jadi kata nama khas. Sebab kat buku teks pun memang letak tarikh tu. Okey, so awak letaklah sebaik-baiknya letak. Okey. Berdoalah kalau SPM itu penandaan begitu longgar, tak pentingkan tahun. So awak tetap dapat markah kalau dia kata tahun salah lah. Okey. Yang kedua adalah perjanjian Hat Yai. Hat Yai apa nak sebut korang sebut apa, Hat Yai ke Hat Yai ke apa? Ada orang sebut Hat Yai kan? Hat Yai. Tapi ejaan dia Hat Yai. Y-A-I. Ikutlah yang mana awak mudah untuk awak tulis. Okey, Hat Yai Okay. So, dua perjanjian itu dah dibentuk antara Malaysia dengan Thailand. Okey. Dan seterusnya, perjanjian yang lain ini huraian je. Ini huraian untuk dua-dua perjanjian ini. Okey, kalau nak keterangan apa benda perjanjian kerjasama sempadan ni dalam memerangi komunis 76. Okay, iaitu perjanjian ini orang kata kerjasama Malaysia dengan Thailand, mereka membina pagar sempadan. Mereka membina pagar sempadan. Untuk perjanjian kerjasama sempadan memerangi komunis ini, mereka bina pagar sempadan. Okay, dan melakukan operasi bersamalah. Melakukan operasi secara bersama. Lawan komunis. So ada dua poin kat sini yang diterangkan dalam perjanjian kerjasama sempadan memerangi komunis 1976. Okay, tak payah tengoklah kan, kalau kita dah selalu sebut kan. Kita tak payah tengok buku pun kita dah boleh ingat. Okay. Kemudian perjanjian kedua apa? Perjanjian Hat Yai. Perjanjian Hat Yai itu ceritakan apa? Kan? Apa cerita dia? Okey, perjanjian Hat Yai ini memanglah masih lagi melibatkan Thailand juga. Dan perjanjian ini melibatkan Malaysia, Thailand dan PKM. Hat Yai ditambah lagi satu pihak. Kalau perjanjian kerjasama sempadan hanya Malaysia dengan Thailand. Tapi kalau perjanjian Hat Yai, bukan perjanjian rundingan baling tau. Rundingan baling tu topik form 4 tau. Kalau awak belajar lagi, awak ulang kaji topik form 4 rundingan baling. Itu antara perjanjian kerajaan Persekutuan Tanah Melayu belum Malaysia tau. Kerajaan apa, perikatan berunding dengan kerajaan PKM, Chin Peng kan. Itu lain, topik form 4. Tapi untuk topik form 5,
Perjanjian Haiyan ni kerajaan Malaysia, bukan kerajaan Tanah Melayu lagi. Awak tak boleh sebut kerajaan Persekutuan Tanah Melayu. Sebab ini dah topik Malaysia. Okay? Perjanjian melibatkan Malaysia, Thailand dan Parti Komunis Malaya. Awak boleh je sebut PKM saja. Okay, lebih ringkas. Okay. Okay. Apa hasil perjanjian ni? Apa keputusan dia? Result akhir mesyuarat itu. Akhir perjanjian itu. PKM akhirnya bersetuju. Perjanjian itu menyebabkan PKM bersetuju. Kalau awak belajar topik form 4, rundingan balik, PKM tak bersetuju. Rundingan tu gagal tau. Kalau belajar balik topik form 4, rundingan baling tu PKM tak bersetuju dengan syarat yang diminta kerajaan. Okay. Dan tapi untuk perjanjian Haiyan ni PKM bersetuju. Dia setuju apa? Membubarkan pasukan bersenjata. Memusnahkan semua senjata api, bahan letupan dan jerangkap sama. Okay, kalau kat hutan-hutan tu kan, diorang kan, orang kata camp-camp diorang, base-base, orang kata pusat kegiatan diorang kan dalam hutan kan, komunis ni. Okay, sepanjang dalam hutan tu diorang memang banyak, confirm banyak pasang jerangkap sama. Okay, jadi kalau polis tentera masuk, redah je nak cari tempat office dia ke apa kat dalam hutan, confirm lah tiba-tiba meletup ke kan, ada pasang periuk api ke, itu jerangkap sama nama dia. Okay, so PKM diminta untuk memusnahkan semua senjata api yang dia ada, bakar ya, okay, ataupun serahkan kepada kerajaan. Dan bahan-bahan letupan, bom-bom lah, grenade dan bom periuk api semua kena musnahkan. Dan jerangkap sama pun keluarkan, musnahkan. Okay, itu. Sebenarnya kat sini kesimpulan dia, ini untuk cerita Semenanjung Semenanjung Malaysia Yang sebelah ni Sarawak tau, saya belum sentuh lagi. Okay. So kesimpulannya untuk menangani ancaman komunis di Malaysia, perjanjian Haiyan ini sebenarnya yang menandakan penamatnya tau. Okay, sebab kat sini PKM dah bersetuju. Ingat perjanjian Haiyan itu yang berjaya. Rundingan baling tak berjaya lagi. Okay, perjanjian kerjasama sempadan belum lagi betul-betul berjaya. Dan perjanjian benar-benar membuktikan kerajaan ni berjaya melawan komunis, nama perjanjian tersebut Perjanjian Haiyan. Sebab dapat memaksa PKM bersetuju untuk bubarkan pasukan diorang dan lain-lain lah. Okay. So kesimpulannya, Perjanjian Haiyan menamatkan gerakan bersenjata oleh PKM. Alright. Seterusnya, menamatkan cita-cita mereka yang ingin merampas kuasa kerajaan. Dan juga cita-cita diorang nak tubuhkan negara Republik Komunis itu tidak berjaya. Okay, diorang cita-cita diorang memang nak tamatkan, cita-cita komunis memang nak wujudkan sebuah negara Republik. Kalau korang tengok satu video saya kat YouTube saya, yang sketsa Merdeka diorang kan, atau ada Zafran, ada Sachin kan, Sachin siap sebut lagi, cita-cita kami nak mewujudkan negara Republik. Macam tu kan. Dia adalah sebut tu. Saya sendiri yang buat skrip dialog itu. Saya memang tahulah cerita-cerita komunis ini. Jadi saya terjemahkan dalam bentuk sketsa. Kalau tengok balik awak akan fahamlah cerita tu kan. Kalau awak tengok sketsa tu sekadar hiburan ketawa, awak tak dapat point. Awak kena hayatilah apa skrip dia, apa perbualan dia orang, dialog dia orang. Tapi tak berjaya gagal lah. Perjanjian Haiyan, okey. Ini nantilah. Okey, ini bukan. Ini bawah-bawah ni. Ini yang lain-lain. Okey, seterusnya kita pergi ke Sarawak. Sarawak. Okey lagi tak ni korang ni? Bertahan tak? Okey je. Sebenarnya ya, sebab ni peringkat mengajar kan. Nanti peringkat buat latihan dah lain tau. Peringkat latihan tu saya biasanya kelas ekstra, tapi biasanya kelas ekstra tu yang korang jarang join. Kalau ada free tu korang join lah. Kadang-kadang saya buat latihan dengan tuition yang YPJ tu kan. Saya terus buat latihan je. Sebab saya takkan ajar macam ni. Kan? Sebab kita ulang kaji. Bila ulang kaji, saya takkan ajar macam ni lagi lah. Sebab kita sepatutnya dah belajar kan. So, bagi latihan je lah.
So keluar soalan ni, korang cari jawapan dekat mana. Tapi untuk tempoh sekarang ni, saya memang kena bebe je lah. Sebab korang belum belajar kan, jadi saya kena terangkan dulu. Baru kita prefer ulang kaji buat latihan. Okay, kalau saya terus bagi ulang kaji apa, bagi terus latihan sekarang tak, tanpa ajar, nanti korang tak nampak sangat gambaran dia. Okay. Okay, Abdul Arif ada, Afiq ada, Aimi ada, Alis ada. Izwan kenapa left? Tak kuat line ke? Aimi, Alis, Antasha, Daniel Mustaqim. Daniel Mustaqim ada, sihat? Mustaqim? Kantoi. Tak ada dah Mustaqim? Ke merayau ni naik motor ni? Okay, Dini Zul Akmar. Ya, saya ego. Okay, ada. Online lambat . Line slow, ego dia sangkut sikit. Alright. Tadi petang ada tak? Awak petang sekejap je tadi. Petang masuk lambat sikit. Itu masuk lambat sikit. Tapi yang last-last tu macam tak ada awak tadi. Masa soalan-soalan. Adalah. Ada? Soalan objektif tu. Sempat tengok tak? Yang saya bagi. Sempat. Okay. Dini ada, Fazlina ada. Fazlina, awak kat sekolah PDPR sejarah dah sampai bab berapa belajar? Bab 7. Oh, sekarang lah topik yang saya sekarang lah. Sebab ada yang kelas-kelas yang sekolah BP dah bab 8 . Kelas saya je paling lambat. Kelas saya baru bab apa? Bab 6 . Okay. Bab topik pembentukan Malaysia. Bab 5. Okay, Farhana ada, Hafizul ada, Iman ada, Ishraq ada, Nasrin, Norman Alif. Nasrin okay, Nasrin? Lain okay? Okay, cikgu okay. Alright, Norman, Nur Alia, Afika, Nur Umairah. Umairah? Said Umairah? Itu je respon dia. Ya, saya cikgu. Macam itulah respon. Saya pun boleh buat. Nur Atika Alia. Ada? Ya, cikgu. Kat sini. Okay. Nurin ada. Tak baik dah Sarah. Nurin, Kristina. Kenapa Sarah buat apa? Ejek saya ke? Tak. Astaghfirullahaladzim. Astaghfirullahaladzim. Apa ni? Nurul Atika. Atika? Saya Atika? Alright. Okay. Gini je. Macam Hitler tu. Gini Hitler. Okay. Maisara. Okay, faham. Saya pernah terjadi sekali je. Kenapa jadi macam tu . Setting . Cikgu setting. Kena cari. Awak kena YouTube lah, search YouTube. Macam mana nak setting. Hari tu masuk PDPR saya tengah cakap dengan cikgu, tiba-tiba suara saya tak ada. Alright. Oh. So tak apa, faham. Kan Sarah ini. Atika Nur Maisarah, Savina, Syahmira, Siti Nur Sarah, Syafiqah alias Tresha Sangar. Alright. Okay, so sambung. Siapa yang tak ada? Semua ada? Okay, ancaman komunis di Sarawak Ancaman komunis di Sarawak. Okay, seperti biasa juga, macam sebelah ni, untuk Semenanjung Malaysia, saya baik pecahkan kepada bentuk-bentuk ancaman dan langkah mengatasi kan. Usaha langkah mengatasi. Sama juga kat sini nota saya, untuk di Sarawak juga, komun di Sarawak ada ancaman daripada kumpulan CCO. Kalau Semenanjung Malaysia, ada ancaman daripada PKM. Okay, awak kena bezakan .
Seterusnya, sama juga macam kat Semenanjung Malaysia, kat Sarawak pun saya buat nota bentuk sama. Mula-mula saya ceritakan bentuk-bentuk dulu, bentuk-bentuk ancaman dia. Eh, kemudian saya terangkan usaha dan langkah mengatasi dia apa. Okay. So, untuk bentuk-bentuk ancaman komuni di Sarawak ada dua. Ada dua bentuk sebenarnya. Iaitu yang pertama ada gerakan politik dan serangan bersenjata. Ini poin utama. Alright, ini poin utama. Ini untuk murid yang lemah, sebut macam ni pun dah dapat dua markah lah. Okay, untuk murid yang betul-betul tak boleh nak ingat banyak, awak sebut ni dah ada dua markah lah. Okay, antara bentuk ancaman komunis daripada CCO di Sarawak adalah berbentuk gerakan politik dan serangan bersenjata. Okay, kemudian saya terangkan huraian dia kat sini. Gerakan politik tu apa dia? Bentuk-bentuk dia macam mana? Okay, bentuk-bentuk serangan komunis berbentuk politik ni bagaimana bentuk dia? Okay, iaitu gerakan politik CCO ini terlibat dalam politik dengan menentang gagasan Malaysia. Ini pertama. Okay, sejak awal pembentukan Malaysia, pihak komunis dah mula melancarkan serangan gerakan politik. Okay, kalau awak kenal A.M. Azhari tu salah satu tu. Salah satu. Tapi kat buku teks dia tak disebut tau. Kat buku teks dia tak disebut. Tapi kalau awak kaji komunis, sejarah komunis yang pihak-pihak yang menentang gerakan Malaysia ni sebenarnya pihak komunis juga. Yang cocok-cocok A.M. Azhari. Yang mencocok Dr. Subandrio Indonesia tu. Supaya menentang pembentukan Malaysia. Itu komunis tu. Daripada ideologi komunis yang mempengaruhi dia orang. Okay. Itu cerita luar buku teks saya cerita ni. Tapi kita fokus kat buku teks je lah. Okay, kemudian CCO ini terlibat dalam politik menentang gagasan Malaysia dan mereka ini melarikan. Mereka ni saya masukkan CCO ini cerita tentang CCO tau, komunis. Nama kumpulan dia CCO. Okay, CCO melarikan ke Kalimantan Utara kerana diburu kerajaan Sarawak. Kenapa diburu? Kenapa diburu? Kerana mereka terlibat dalam gerakan menentang pembentukan Malaysia. Buat huru-hara. Ingat lagi tak cerita peristiwa orang kata yang orang pihak-pihak yang menentang Malaysia ni. Okey? Pihak-pihak yang menentang Malaysia ni mereka melakukan huru-hara di Sarawak yang menyebabkan politik di Sarawak tidak stabil. Inilah pihak-pihak yang menentang ni sebenarnya. Salah satunya CCO. Okey? Mereka menentang gagasan Malaysia dan mereka melarikan ke Kalimantan Utara. Kerajaan Sarawak buru dia orang. Kerajaan Sarawak ni bersama dengan British lah. Kerajaan Sarawak sebenarnya bersama dengan British sebenarnya. Dan di Kalimantan Utara, mereka melarikan diri. Kat Kalimantan Utara ni bukan negeri yang terlibat dengan kita tau. Bukan Malaysia. Kalimantan Utara ni sekarang dah jadi wilayah Indonesia tau. Okay. Kat Kalimantan Utara, masa mereka berlindung di Kalimantan Utara, mereka sempat menubuhkan satu pasukan. Okay. Pasukan dia ada dua, Paraku dan PGRS. Nama dua pasukan tentera dia orang, Paraku dan PGRS. Okey, tapi orang kata parti utama dia orang, nama parti dia orang ialah Parti Komunis Kalimantan Utara. Itu nama parti dia orang. Okey, boleh. Nama parti dia orang Parti Komunis Kalimantan Utara. Asalnya daripada CCO ini, kumpulan CCO ini. Kalau CCO ni kalau saya translate ke bahasa Melayu, dia akan jadi nama organisasi komunis rahsia. Itu nama kalau kita translate bahasa Melayu. Kemungkinan nama tersebut dia begitu. Organisasi komunis rahsia yang bergerak secara sulit, diam-diam. Okay, macam Freemason lah kan. Freemason kan gerakan sulit. Freemason, Illuminati yang korang selalu dengar kan. Itulah pasukan-pasukan gerakan secara sulit tu. Okay. So sama juga Sarawak ada CCO. Okay. Dan CCO ni melarikan ke Kalimantan Utara sebab diburu oleh kerajaan Sarawak. Sebab diorang terlibat dalam melawan pembentukan Malaysia. Buat huru-hara. Jadi mereka berlindung di Kalimantan Utara. Mereka menubuhkan Parti Komunis Kalimantan Utara. Senang je. Parti Komunis Kalimantan Utara. Daripada Parti Komunis Kalimantan Utara, mereka menubuhkan pasukan tentera. Apa nama pasukan tentera diorang? Nama pasukan tentera diorang ada dua. Paraku dan PGRS. Iaitu Paraku tu Pasukan Rakyat Kalimantan Utara.
Dan PJRS itu Pasukan Gerila Rakyat Sarawak. Okey, awak guna ingat yang ni lah eh. Gunakan istilah yang mudah kita ingat lah. Paraku dan PGRRS. Sama juga macam Parti Komunis Malaya. Parti Komunis Malaya, tentera diorang digelar Tentera Bintang Tiga. Nanti korang confuse kan. Cikgu, Bintang Tiga ni siapa? Bintang Tiga tu PKM lah. PKM tu nama parti diorang, Parti Komunis Malaya. Mereka ada pasukan tentera diorang sendiri. Nama pasukan tentera diorang, Tentera Bintang Tiga. Boleh faham? Tu PKM. Tapi kalau PKKU ni, Parti Komunis Kalimantan Utara, dia nama sebuah parti. Parti Komunis Kalimantan Utara, dia ada tentera dia juga, Paraku dan PGRRS. Itu nak bagi awak faham lah. Okey, dan apakah cita-cita PKKU ini? PKKU, Parti Komunis Kalimantan Utara, apa cita-cita orang? Asalnya daripada CCO. Okey, iaitu mereka bercita-cita nak wujudkan negara Republik Komunis di Sarawak. Awak kena faham. Komunis, cita-cita politik diorang memang nak wujudkan sebuah negara republik. Faham tak negara republik ni apa? Siapa boleh beritahu saya? Saya rasa saya dah tanya banyak kali kan, republik tu apa? Negara yang tak ada raja. Negara yang tak ada raja. Ataupun dia mengamalkan demokrasi tetapi menolak sistem beraja. Okey, Umaira saya bagi poin juga. Okey. Umaira. Rajales, apa tu Rajales? Rajales. Kurangnya raja. Less. Kau nak sebut less raja ke? Siapa buka camp tu? Ada ke yang buka camp? Tak ada pun, tak perasan. Korang, saya lebih suka kalau korang buka camp. Okey? Tapi sopan lah kan? Janganlah dalam keadaan yang tidak senonoh, rambut meki ke apa awak tunjuk kan? Sarah buka lah. Jadi Sarah buka lah cikgu. Yelah, Nurin je buka. Nurin dengan Sarah je. Yang lain-lain malu. Tak apa, saya tak paksa eh. Tapi nanti last class, saya nak apa, snap picture eh. Korang open tau, last. Okay. So, saya segan cikgu, saya segan. Janganlah segan. Kadang sedia lah. Korang bersedia. Dah, korang okay. Lain semua lawa-lawa, handsome. Aku hodoh je. Eh, orang yang merendah diri tiba-tiba ni sebenarnya dia mengaku dia orang handsome ni. Kalau dia tiba-tiba tak ada. Kalau betul-betul hodoh, dia diam aja. Kalau dia rasa diri dia tak berapa cantik, dia tak diam, dia malu. Kalau dia rasa dia perasan dia handsome, dia akan cakap saya bodoh lah cikgu, saya hodoh. Sebenarnya dalam hati dia orang dia perasan handsome. Itu psikologi. Nurin ni. Loh? Dah cikgu, mari kita sambung. Okay, sambung eh. Banyak berbual eh. Minum air lah, haus lah. Minum. Baca bismillah, cikgu. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Okey, mana tadi ceritanya? Okey. Oh, gerakan politik. Okey dah. Ni dah. Paraku pijak dah, right. Okey, yang kedua. Bentuk ancaman CCO di Sarawak. Selain daripada gerakan politik berserta huraian dia dah terangkan tadi, bentuk serangannya adalah serangan bersenjata. Okey, serangan terhadap orang awam, menyerang orang awam. Bukti dia di Batu Kintang Kuching. Okey, kalau tak ingat Batu Kintang, awak ingat je lah Kuching. Kuching kita semua tahulah. Okey, dekat bandar. Okey, kawasan tumpuan dia. Okay, dia cerita tak banyak eh, sikit je. Awak boleh check kat buku teks. Okay, kemudian antara usaha langkah mengatasi ancaman CCO di Sarawak, bagaimana kerajaan Sarawak bersama-sama dengan British melancarkan perang saraf. Kali ini ada istilah perang saraf. Okay, perang
saraf. Okey. Kalau okey, kalau perang saraf topik form 4 dia lain eh. Perang saraf tu lain. Okey. Perang saraf ni antaranya apa bentuk-bentuk dia? Mengadakan perhimpunan awam untuk memberikan kesedaran kepada orang awam tentang bahaya komunis. Alright. Eh, itu perang saraf lah. Eh, maksudnya kerajaan mewujudkan kempen lah perhimpunan awam dan diorang mungkin berceramah, ceramah sampaikan kepada orang awam tentang bahayanya ancaman komunis. Eh, pengaruh fahaman komunis ni sangat bahaya. Sebenarnya tak sesuai untuk budaya masyarakat negara kita. Eh, fahaman komunis ni tak sesuai. Saya terus terang beritahu kalau awak faham betul-betul ideologi komunis ni memang tak sesuai, terutamanya untuk orang Melayu. Tak sesuai. Kenapa tak sesuai? Antara ideologi komunis, mereka tidak percaya kepada sebarang bentuk amalan agama. Eh, diorang tak percaya dengan agama. Okey, dia mereka hanya tak setia kepada pemimpin. Eh, pusat orang kata tumpuan rakyat itu tertumpu kepada seorang pemimpin diorang. Siapa yang memimpin kamu itulah macam Tuhan kamu. Boleh faham tak? Itu komunis. Ideologi komunis pemimpin segala-galanya. Ataupun kerajaan adalah segala-galanya. Negara adalah segala-galanya berbanding benda-benda lain. Boleh faham tak? Itu ajaran komunis. Okey, kalau kita negara demokrasi, rakyat. Rakyat ni ada kebebasan. Eh, kebebasan bersuara, memilih pemimpin. Tetapi komunis dia tak ada macam tu. Dia tak ada kebebasan suara rakyat, dia tak ada. Okey, sebab apa yang pemimpin cakap, itu yang perlu patuh. Okey, itu yang perlu dipatuhi. Itu komunis. Alright. Komunis tu tak sesuai lah zaman moden eh. Seterusnya. Okay, perang saraf seterusnya mereka menyebarkan risalah kepada orang awam. Okay. Risalah tu nak mendedahkan lah eh tentang orang awam. Tentang bahaya komunis dan supaya dapat memupuk perasaan anti-komunis. Eh, dapat pupuk satu perasaan anti-komunis dalam kalangan rakyat. Eh, tak macam kita lah kan. Macam saya, contohlah pergi masjid kan. Kadang-kadang kita solat Jumaat tu kat masjid kan. Atas-atas tabung masjid tu kan ada risalah-risalah kan. Kadang-kadang kita ambil kan. Kita ambil bacalah. Apa ajarkan tentang apa-apa ibadat ke apa eh. Kempen-kempen lah. Kadang-kadang kempen untuk kutipan derma kepada rumah-rumah anak yatim kan. Jadi kita tahulah benda-benda tu eh. Kelebihan bersedekah. Kita dapat bacalah benda tu. So sama juga apa yang dibuat oleh kerajaan Sarawak. Eh, dalam perang saraf, mereka menyebarkan risalah-risalah. Eh, dia kecil eh. Artikel kecil je, risalah ni. Okay, kalau majalah dia besar kan, majalah dia banyak. Akhbar tu banyak. Kalau risalah dia kepingan, satu keping je. Okay. Dan perang saraf seterusnya, eh, kerajaan juga menawarkan tawaran program pengampunan kepada anggota komunis. Eh, tawaran program pengampunan kepada anggota komunis supaya menyerah diri. Sama juga macam topik form 4 kan. Topik form 4, kerajaan Persekutuan Tanah Melayu pun memperkenalkan tawaran pengampunan kepada komunis yang nak serah diri. Okey? Banyak jugalah masa tu. Jadi diorang ni tak dikenakan apa-apa tindakan sangatlah eh bila diorang dah mula letak senjata. Okey? Dan seterusnya perang saraf seterusnya mereka mengisytiharkan kawasan putih. Okey, apa itu kawasan putih? Kawasan putih ialah kawasan yang bebas ancaman komunis. Sama juga macam apa? Macam topik form 4 pun ada istilah kawasan hitam, kawasan putih. Eh? Kalau kawasan hitam tu kawasan yang komunis masih bergerak aktif. Eh? Terdapat ancaman komunis banyak lagi kat situ. Okay? Kalau kawasan putih, kawasan yang bebas daripada ancaman komunis. Okay, dan seterusnya, perang saraf seterusnya menyediakan kemudahan infrastruktur yang baik kepada penduduk eh, supaya mereka sokong kerajaan lah. Okey, itu perang saraf eh. Okey, kalau buku teks kat muka surat 121. Okey, ada juga sama je eh. Ada 121.
ni kat sini semua eh. Ini Perang Sarawak. Kalau baca lah. Okey. Dan langkah mengatasi CCO di Sarawak. Langkah kedua. Bagaimana langkah kedua selain memperkenalkan Perang Sarawak? Okey, yang kedua adalah operasi Ketern Ketenteraan. Alright, operasi ketenteraan. Terdapat tiga operasi ketenteraan di Sarawak dalam melawan komunis. Tujuannya untuk melemahkan komunis lah. Of course lah, kena terpaksa guna kaedah ketenteraan jugalah eh. Sebab komunis sudah bermain dengan senjata. So takkan kita nak tetap berunding kan? Takkan kita masih nak berdiplomasi dengan diorang? Sebab diorang dah menyerang orang awam, dah menyerang pasukan polis. So kita kena guna tindakan yang sama, iaitu operasi ketenteraan. Okay, so operasi ketenteraan ni bingung sikit sebab banyak. Kat sini mungkin awak tak berapa nak minat sangat nak baca topik ni. Kalau awak cari buku teks pun awak nak korek-korek, nak keluarkan isi dia pun tak berapa banyak lah eh. Antaranya operasi Hammer. Okay, kita ada operasi Hammer, operasi Hammer dan operasi Sri Aman. Ni operasi ketenteraan di Sarawak eh. Ha, ni contohlah kalau soalan tanya kan, senaraikan operasi ketenteraan di negeri Sarawak bagi menangani ancaman CCO di sana. Ha, so awak kena ingatlah apakah operasi ketenteraan itu. Ha, ada operasi Hammer 1965, ada operasi Sri Aman, ada operasi oleh Rescom, ada operasi Jalan Raja di Nonok. Ha, nama pelik eh bunyi dia. Okey. Ini belum lagi yang bawah-bawah ni. Yang lain-lain ni operasi harapan apa semua, letterbox. So awak ingat yang ni lah. Yang inilah yang Sarawak. Okey, ingat empat ni. Tapi yang paling penting yang kalau yang penting yang ni lah, operasi Hammer ni penting eh. Operasi Hammer ni paling penting sebab dia banyak cerita jugalah. Okey, operasi Hammer ni untuk melawan komunis di bahagian pertama. Mesti ada yang tak faham kan? Cikgu apa ni? Bahagian pertama, bahagian kedua, bahagian ketiga, bahagian pertama ni apa dia? Ha ni, nampak tak? Oh, nampak ah. Okey, ni Sarawak tau. Ni negeri Sarawak. Perisakan. Jelas tak eh? Okey. Tulisan dia macam kabur-kabur. Eh, tulisan dia kabur? Tak boleh nak slow sikit. Okay. Kabur eh? Kalau yang korang print tu terang tak? Saya cakap yang saya punya print ni. Okay. Kabur. Ini yang saya ambil daripada Google tau. Kat buku teks pun ada eh. Buku teks muka surat 122. Buku teks muka surat 122. Pun okeylah kalau buku teks nampak kan? Nampak. Okey. Kita fokus bahagian pertama, bahagian kedua, bahagian ketiga eh. Sebenarnya banyak Sarawak ni bahagian dia. Kalau saya tengok kat Google dia sampai 5 bahagian. Okey, sampai 5 bahagian. Tapi yang paling penting ada 3 bahagian je kita fokuskan. Okey, iaitu bahagian pertama, ni area warna apa ni eh? Ni warna apa eh? Korang nak sebut? Maroon eh. Mana? Yang ni. Warna apa? Pink. Ada pink. Ni pink eh? Pink. Magenta. Magenta lebih tepat pink, eh? Pink. Betul eh? Magenta eh? Kalau pink macam bukan pink lah. Okay. Ikutlah warna yang korang faham lah. Kalau magenta kot. Saya rasa mungkin magenta eh. Okay. So ini warnanya. Ini adalah bahagian pertama Sarawak. First division. Ini bahagian pertama eh. Yang ini bahagian kedua. Ini warna apa ni? Turquoise eh? Apa? Turquoise eh? Biru. Biru cikgu, biru. Macam turquoise je. Biru eh? Biru warna eh? Putih. Ya Allah. Kau nak kesepak ke Sarah? Sarah, nanti awak tak dapat lesen memandu nanti. Betong ni lah. Betong Sri Aman. Okay. Betong Sri Aman ni bahagian kedua Sarawak. Kalau bahagian pertama Sarawak, kita tengok ada Kuching. Kuching ni paling popular lah. Kuching ni bahagian pertama, awak ingat. Ibu negeri Sarawak, Kuching eh. Bahagian kedua ada Sri Aman. Kita ingat lagi kan operasi Sri Aman.
kan, kita ada operasi Sri Sri Aman. Okey. Mana tadi eh? Operasi. Okey, kalau operasi Hammer, operasi Hammer ditumpu kat sini. Okey, operasi Hammer ditertumpu di kawasan bahagian pertama Sarawak. Ini operasi Hammer. Tahun 1965. Kucing ni. Kalau operasi Sri Aman, bahagian ke kedua. Awak tengok nota muka surat 5. Eh, nota muka surat 5 yang bawah tu, Sarawak tu. Okey, operasi Sri Aman bahagian ke kedua. Nama wilayah pun ada nama Sri Aman. Jadi, so tak susah nak ingat. Okey, ini bahagian kedua. Dia daripada kiri ni pertama, kedua, ketiga, keempat. Macam itulah. Pertama, kedua, ketiga, keempat, kelima. Senang je. Okay, kemudian bahagian ketiga Sarawak ada banyak. Ada Bintulu, Sibu. Ha, Sibu paling utamalah Sibu ni eh. Sibu ni antara tempat yang tumpuan. Sarike, Muka, Bintulu, Kapit. Lagi paling besar lah. Bahagian paling besar adalah bahagian ketiga. Kalau awak tengok operasi ketenteraan, bahagian ketiga tu adalah Reskom. Haa, Reskom. Haa, Rajang. Area-area Rajang kat sini tau. Sungai Rajang. Ingat lagi tak? Operasi Reskom. Rajang. Okey? Operasi Reskom. Pun nak melawan komunis juga. Okey? Dan bahagian ini bahagian keempat, bahagian kelima kita tak fokus sangat lah eh. Sebab dia tak ada terangkan kat sini. Buku teks tak ada terangkan. Jadi ini no, just knowledge awak je. Okey? So, kecilkan balik. nak tengok balik lah. So nak terangkan satu-satu operasi Hammer. Ini dah topik yang berat sikit lah eh. Sebab dia dah fakta saja. Harap bertahan sikit lah eh. Nak belajar ni, sejarah ni banyak sangat korang nak kena hadam ni. Buka lain pula. Mana ni? Okay, apa itu operasi Hammer? Operasi ini dilakukan kerana mereka telah membunuh orang awam. Ini kalau saya baca yang ini eh, topik ini lebih pada faktor lah. Kalau kita baca baris ini kan, soalan boleh tanya faktor. Mengapakah operasi Hammer dilancarkan? Boleh faham tak soalan dia? Kalau saya baca nota ini saja, saya dah boleh buat soalan sendiri. Mengapakah ataupun apakah faktor yang menyebabkan operasi Hammer ini dilakukan? Okay. So jawapannya ialah kerana komunis membunuh orang awam. Itu jawapan dia. Okay. Operasi ini dilakukan kerana mereka membunuh orang awam. Okey. Dan yang baris kedua ini sebenarnya maksud. Okey, yang inilah baru maksud. Okey, operasi Hammer itu apa maksud dia? Operasi Hammer adalah merupakan rancangan memenangi hati rakyat. Boleh faham? Ini soalan ni saya pernah jumpa kat mana buku latihan eh. Soalan tanya apakah itu operasi Hammer? Jadi awak tak tahu kan, awak sangkakan operasi Hammer tu mengetuk kepala komunis menggunakan tukul. Salah. Awak ingat Hammer tu tukul kan? Tukul besi kan? So jawapannya adalah rancangan memenangi hati rakyat. Okey? Boleh? Okey. Kaedah operasi Hammer ni sama macam rancangan bridge. Okey, sama macam rancangan bridge. Kenapa dikatakan sama dengan rancangan bridge? Sebab mereka nak mewujudkan penempatan baru. Okey. Sama seperti rancangan bridge. Ingat lagi tak topik form 4 rancangan bridge? Siapa yang boleh cerita kat saya? Ada tak yang suka rela nak bercerita kat saya apa maksud rancangan bridge yang topik form 4 punya? Nak menangani ancaman komunis. Boleh tak? Volunteer. Saya nak bagi 5 markah juga. Tambah 5 poin. Ada tak yang nak terang kat saya apa itu rancangan bridge? Siapa ingat lagi? Kalau rasa tak boleh nak cakap, awak boleh type. Apa itu rancangan bridge? Apa itu rancangan bridge? Siapa tahu? Tak ada eh? Tak ada seorang pun tahu eh? Cikgu. Cikgu ya. Yang menindahkan penduduk Cina tu ke? Aduh.
Cikgu yang suruh dia orang duduk dalam rumah tu kan? Duduk dalam rumah lepas tu nanti dia... Okay, tak apa. Nasrin, Nasrin cakap apa tadi Nasrin? Yang pindahkan penduduk Cina tu. Okay, itu Nasrin. Norman, apa nak cakap Norman? Yang BTS dia sekat makanan untuk sampai ke komunis eh. Okay. Buat kapal baru. Okay, Nur Umaira. Dah, tiga orang. Okay, yang korang jawab tu betul. Okay, jom kita tengok balik apa itu rancangan bridge. Kita imbas balik rancangan bridge. Yang korang jawab tu betul lah. Mungkin korang lupa eh. Rancangan bridge. Nah, ni rancangan bridge. Eh? Saya belum tunjuk eh? Slide. Hello. Okay. Jap. Mana? Alright. Rancangan bridge. Nampak ke tak eh? Dah keluar belum? Dah. Sekejap eh. Okay. Korang bezakan eh rancangan bridge dengan perang saraf. Beza. Okay, rancangan bridge diperkenalkan oleh Sir Henry Gurney. Okay, iaitu pengarah operasi dia Sir Harold Rowden Bridge. Eh, Sir Bridge je lah. Okay, ingat nama dia Sir Harold Bridge je. Boleh nama pendek. Okay, tujuan rancangan bridge ini, yang ini jawapan Norman lah. Saya faham Norman nak cakap apa tadi. Memutuskan hubungan PKM dengan Min Yuan yang dapat bekalkan makanan, senjata, maklumat pada PKM. Okay, so Norman, apa yang Norman cakap tu saya faham sebenarnya. So Norman dapat, itu tujuan eh, yang Norman sebut tu sebenarnya tujuan rancangan bridge eh. Bukannya maksud rancangan bridge tau. Tapi dapat juga Norman. Okay, lepas tu maksud rancangan bridge, yang ini jawapan Umairah dengan Nasrin. Nampak tak? Penduduk setinggan yang dimasukkan ni orang Cina tau. Penduduk setinggan ni yang dimasukkan ni kebanyakan memang majoriti orang-orang Cina. Penduduk setinggan yang tinggal di pinggir hutan dipindahkan. Dipindahkan ke sebuah penempatan baru. Yang ni jawapan Nasrin. Nasrin pun dapat 5. Dan Umairah sebut kampung baru kan? Ada kat sini. Kampung baru. Okay. Itu Umairah. Okay. Korang kena fokuskan topik komunis form 4 punya eh. Bagi saya ini topik popular jugalah. Yang form 4 punya popular. Untuk topik komunis ni paling popular lah berbanding dengan form 5. Itu pandangan saya tau. Pandangan saya lah. Okay. Banyak cerita kat komunis ni banyak ceritanya kat tiga tempat punya. Okay. So, okay. Kalau awak nak tahu apa maksud rancangan bridge, sebenarnya rancangan bridge ni sebenarnya rancangan memindahkan penduduk. Okay. Rancangan memindahkan penduduk-penduduk yang tinggal di pinggir hutan supaya dipindahkan ke sebuah penempatan baru yang dinamakan kampung baru. Itulah rancangan bridge. Kenapa rancangan bridge diperkenalkan? Tujuannya untuk putuskan bekalan, makanan, ubat-ubatan, maklumat sampai kepada komunis. Itu jawapan Norman. Nak putuskan hubungan PKM dengan Min Yuan. Saya tak nak terangkan banyak tau. Nanti kan kita tak habis topik form 5 kan. Awak baca baliklah. Saya dah send share nota saya kan. Kak korang punya Telegram. Korang tengok balik eh. Ini rancangan bridge. Ini orang yang perkenalkan lah. Pengarah operasi rancangan bridge, Sir Harold Rowden Bridge. Okay. So kita tengok balik bab nota tadi. Tahniah eh. Ya, ingat lagi korang eh. Harap yang lain ingat lah eh. Saya cuba berharap yang lain sebenarnya ingat tapi malu nak bersuara kan. Dalam hati, aduh aku nak cakap tadi, takut salah. Korang jangan rasa macam tu. Korang belajar ni korang, walaupun korang rasa salah kan, apa yang korang nak cakap tu luahkan je. Jadi korang akan jadi seorang yang lebih berani lah eh. Okay, ini berbalik kepada tadi eh, di Sarawak Operasi Hammer. Operasi Hammer ni maksudnya rancangan memenangi hati rakyat
sama macam sama seperti rancangan bridge, iaitu mewujudkan penempatan baru, memindahkan penduduk. Ni ada perkataan berpindah ni. Memindahkan penduduk yang berketurunan Hakka. Orang Cina ni banyak etnik juga. Yeah, ada Cantonese, ada Hokkien, macam-macam lah. Hakka. So orang-orang Cina yang berketurunan Hakka dipindahkan ke tiga kawasan. Kawasan penempatan baru. Okay. Iaitu sepanjang Jalan Kuching dan Serian. Sebab tu kalau awak tengok kat negeri Sarawak, kat negeri Sarawak pun ramai orang Cina juga tau. Jangan korang sangkakan di negeri Sarawak tak ada orang Cina. Okay, kat negeri Sarawak pun ada orang Cina. Tapi ramai juga orang Cina ni, dia tak banyak tertumpu di kawasan pedalaman. Orang-orang Cina ni banyak tumpu di kawasan bandar-bandar lah. Macam Kuching, Miri, macam Cikgu Lau. Kenal tak Cikgu Lau? Kenal kan? Siapa tak kenal kan? Cikgu Lau Hang Kee dia orang Miri Dia orang Miri Sarawak. Dan saya tanya dia, pernah tak pergi rumah panjang? Dia tak pernah Dia walaupun dia orang Sarawak dah lama, tapi dia tak masuk kawasan pedalaman sebab dia orang Cina yang duduk di bandar, di Miri. Okey. Okey. Dan seterusnya, penempatan. Okey, penempatan baru tersebut dikawal. Dikawal sepanjang masa. Sama juga macam rancangan bridge. Rancangan bridge, penempatan baru diorang dikawal oleh polis. Nama pasukan polis diorang tu, nama pasukan diorang Special Constable. Yang kawal orang dalam penempatan baru tu, rancangan bridge tu, Special Constable. Tapi kalau kat Sarawak ni memang dikawal lah. Masih juga dikawal oleh polis. Dan dikenakan perintah berkurung selama 24 jam. Ya Allah. Ini kalau perintah berkurung yang topik form 4, dia 22 jam je. 22 jam. Kalau awak bacalah topik perintah berkurung kat Tanjung Malim apa semua, 22 jam. Tapi kalau yang form 5 punya kat Sarawak, 24 jam tak boleh keluar. Awak hanya boleh dibenarkan keluar pun di kawasan kampung awak saja. Keluar daripada kampung awak tak dibenarkan keluar. Kalau didapati awak cuba juga nak menerobos keluar, polis memang boleh bunuh awak lah. Tembak kan. Kalau terpaksa dia akan tembak awak. Sebab nanti mereka akan buat tuduhan awak ni sebenarnya cuba nak bantu komunis. Awak nak bagi maklumat kepada komunis. Boleh faham tak? Sebab tu kalau awak benar-benar penduduk yang tak ada hubungan dengan komunis, awak duduk diam je kat rumah, di kawasan kampung baru tersebut. Okay? Itu cerita dia lah. Alright, so apakah kesan kepentingan operasi Hammer? Topik ni memang panjang sikit lah. Saya pun boleh tahan juga letih ni. Nak bercakap aje. Ini baru 6.3 Okay. 6.4 saya takkan sentuh malam ni lah. Memang tak banyak lah. Okay, kepentingan operasi Hammer adalah menjadikan gerakan komunis jadi lemah. Gerakan komunis jadi lemah. Anggota komunis banyak ditangkap. Anggota komunis banyak ditangkap. So ni senang je lah. So dan pemimpin komunis nama dia Bong Kicok menulis surat kepada Datuk Patinggi Abdul Rahman Yaakob. Masa tu Ketua Menteri Sarawak berunding. Maksudnya awak boleh guna bahasa yang mudah saja. Pemimpin komunis di Sarawak berunding dengan Ketua Menteri Sarawak. Boleh faham tak? Itu kalau awak nak jawab dalam exam yang simple, yang mudah hafal. Kalau saya lah nak cara saya pernah jadi student tau. Saya tak suka nak hafal detail-detail sangat. Itu saya tau. Tapi kalau awak nak hafal detail, nak jadi orang memang master sejarah, boleh hafal. Bagus. Hafalkan nama tokoh-tokoh ni semua. Okay, tapi kalau cara saya belajar, nak belajar smart, saya suka hafalkan yang umum saja. Contohnya kalau ayat yang macam ni kan, panjangnya nak apa-apa ni, nama-nama dan apa semua. Saya bukan hafal ni Datuk Patinggi Abdul Rahman Yaakob ni. Okay, saya akan guna ayat macam mana? Saya akan sebut, pemimpin komunis di Sarawak menulis surat kepada Ketua Menteri Sarawak untuk berunding. Boleh faham tak? Itu bahasa saya lah. Okay. Dia tetap dapat markah. So, jangan risau. Sejarah ni mudah. Yang penting awak dapat bagi isi penting je. Okay. Keyword dia berunding ni sebenarnya. Okay. Berunding. Menulis surat ni. Menulis surat untuk berunding. Okay. Pemimpin komunis. Dan Ketua Menteri Sarawak. Alright.
kalau nak kenal pemimpin komunis Sarawak, nama dia ni Bong Ki Chok. Kalau tanah Melayu, Chin Peng kan? Siapa tak kenal Chin Peng? Semua kenal Chin Peng. Okay? Tapi kalau Sarawak, nama dia Bong Ki Chok. Ini bukan zaman apa? Stephen Kalung Ningkan eh. Itu zaman-zaman sebelum ni. Ini zaman dah selepas. Datuk Patinggi Abdul Rahman Yaakob. Okay? Dan setelah berundingan rundingan itu berjaya, okay, 500 anggota komunis telah menyerah di alright, dan komunis tak lagi mendapat sokongan penduduk. Okay, komunis tak mendapat lagi sokongan. Dan Ketua Menteri Sarawak nama dia Datuk Patinggi Abdul Rahman Yaakob menandatangani memorandum persefahaman di Rumah Seri Aman. Okay, menandatangani memorandum persefahaman di Rumah Seri Aman. Dan anggota komunis CCO menyerah diri. Okay, kat sini dah sebut kan 500 anggota komunis. Pun ada sebut lagi eh. Beberapa anggota komunis menyerah diri. Okay, sama je sebenarnya. Dan kerajaan Malaysia membatalkan sekatan keselamatan. Ini kesan Operasi Hammer eh. Operasi Hammer ni sangat baik. Okay, banyak kesan baik dia. Okay, kerajaan Malaysia membatalkan sekatan keselamatan. Kalau sebelum ini ada Operasi Hammer, tetapi setelah berjayanya Operasi Hammer itu dilakukan, kerajaan tak payah lagi nak buat sekatan keselamatan. Tak payah lagi ada roadblock lah. Sekatan keselamatan tu roadblock lah. Boleh faham tak? Sekatan keselamatan tu adalah roadblock. Macam orang nak masuk kampung ni. Dulu berhenti jap. Polis ada kawal kan. Tengok IC. Ada tak IC kan contoh. Tak kesan identiti kan. Atau kalau tak ada IC, syak komunis lah. Itu saja. Okay. Dan akhir sekali, berakhirlah ancaman komunis di Sarawak. Itu kesimpulan dia lah. Berakhir ancaman komunis di Sarawak. Okay. Wah, banyak ni. Okay. So ada Operasi Harapan. Okay. Sebelum ni nanti saya nak minta awak buat. Okay. Sebelum tu saya habiskan dulu eh. Ni dah 6.4 lain lah. Okay. Saya habiskan dulu. Boleh tahan lagi tak ni? Boleh. Dah lebih 1.5 jam ni sebenarnya. Okay. Apalah, awak hadap, ambil yang mana awak mampu lah. Yang mana awak ingat sikit-sikit, awak ingat lah. Okay. Okay, seterusnya. Ini Operasi Harapan. Okay, apa itu Operasi Harapan? Okay. Operasi Harapan ni diperkenalkan oleh Tunku Abdul Rahman. Ini lain-lain eh. Ini yang lain-lain. Tak ada kaitan Sarawak apa semua eh. Operasi Harapan diperkenalkan Tunku Abdul Rahman dan menawarkan pengampunan kepada komunis. Dan bukti dia cuma hanya 41 orang je. Tak ramai eh. 41 orang saja yang menyerah diri. Tak ramai. Sepatutnya boleh beratus-ratus atau hingga beribu lah. Sepatutnya sampai boleh cecah ribu lah. Tapi 41 orang je. Berapa persen saja yang nak menyerah diri eh. So kesimpulannya apa ni? Berjaya ke tak berjaya eh? Masih belum cukup berjaya eh bagi saya. Okay, Operasi Harapan ni. Tapi at least ada beberapa anggota dah menyerah diri. Okay, Operasi Harapan. Harapan ni bagi harapan lah diorang untuk menyerah diri. Tawarkan pengampunan. Boleh faham tak? Harapan. Saya nak bagi harapan supaya awak takkan dikenakan tindakan macam tu. Okay. Dan apa itu Operasi Letterbox? Macam surat je kan. Letterbox ni kan. Okay. Operasi ni bertujuan untuk dapatkan maklumat tentang pergerakan komunis. Surat-surat lah. Letterbox ni macam surat lah kan. Okay. Untuk dapatkan maklumat. Alright. Dan Rescom. Rescom kita dah pernah belajar sebelum ini. Rescom. Kenapa lari ni? Kat sini pula kan. Mempercepatkan apa ni? Hilang lah. Korang punya nota pun macam ni eh? Dah tutup eh? Mempercepatkan apa eh? Melawan komunis ke apa? Format. Sekejap eh. Kat sini saya edit balik. Lari.
sini. Ha. Ha ni jawapan dia. Nampak tak? Mempercepat membanteras ancaman komunis. Okey, itulah saya nak cakap ni. Okey, RESCOM eh. RESCOM ni bab sebelum ni kita dah belajar juga. Di bawah topik apa? Siapa boleh beritahu saya? RESCOM ni kita dah pernah belajar topik sebelum ini, bawah subtopik apa sebenarnya? Boleh sebut tak subtopik tu? Siapa boleh beritahu saya? Apa topik RESCOM ni? Di bawah subtopik apa? Ada? Nak beritahu? Ingat lagi tak? Kalau di Sarawak kita ada RESCOM. Di Sabah kita ada ESCOM, ESSCOM. Ha. Sarawak RESCOM untuk lawan komunis, CCO. Ingat tak bawah subtopik apa? Itu bab, saya bukan nak bab. Saya nak subtopik, nama title tu apa? Topik kecil tu apa? Ha. Okay, kalau korang tak tahu saya sebutlah. Ha, di bawah kerjasama. Ya. Yeah. Apa dia? Sarah? Kerjasama menjaga keselamatan dan keselamatan negara. Okeylah betul. Tapi yang topik atas dia tu, kerjasama antara siapa dengan siapa? Pemerintahan Keselamatan Daerah Rajang di Sarawak. Itu translate bahasa Melayu. Itu translate ke bahasa Melayu. Kerajaan Persekutuan, Syafiqah, bukan? Sebenarnya RESCOM ni di bawah topik kerjasama antara Kerajaan Persekutuan dengan Kerajaan Negeri. Okey? Topik di bawah kerjasama antara Kerajaan Persekutuan dengan Kerajaan Negeri. Sama-sama terlibat dalam menubuhkan RESCOM, Rajang Area Security Command, di bahagian di kawasan bahagian ketiga, bahagian ketiga, bahagian ketiga ni yang paling besar kan. Okey. So, yang memperkenalkan RESCOM ni adalah Perdana Menteri kedua Tun Abdul Razak, mengisytiharkan bahagian ketiga Sarawak yang bahagian paling besar tu sebagai RESCOM untuk mempercepatkan melawan komunis, dapat banteras ancaman komunis. Okey, kawasan tumpuan dia apa dia? Ada Sibu, ada Mukah, Kanawit, Sarike. Alamak, bahasa dia kasar lah, binatang. ataupun Bintango. Bintango ke Bintango nak sebut. Dan Julau. Okey, boleh bagian-bagian lain tu boleh tengok muka surat. Itu rujuk nota 4 halaman 9. Itu nak tahu RESCOM lah yang lain-lain. RESCOM yang lain-lain. Okey. Okey, kemudian operasi Seri Aman. Ni operasi harapan dah, letterbox dah. Letterbox hantar maklumat kan? Letterbox. Surat. Surat untuk hantar maklumat. Awak ingat keyword lah. Awak bermain dengan keyword tau. Nak hafalkan suatu benda ni, awak bermain dengan keyword. Letter. Letter surat kan? Hantar maklumat lah. Kita nak hantar maklumat menggunakan surat. Okey. Harapan. Bagi harapan kepada komunis untuk serah diri. Tawarkan pengampunan. Okey. So, senang ingat macam tu lah. Okey. Operasi Seri Aman. Apa itu operasi Seri Aman? Iaitu tak susah pun, melawan komunis di Seri Aman. Seri Aman tu sebenarnya nama tempat. Okey, di bahagian kedua Sarawak. Ingat lagi tak? Ha, Seri Aman. Awak tengoklah nota awak balik. Seri Aman tu di bahagian kedua Sarawak. Alamak. Okey, tak nampak sangat lah kan. Saya pre pun kabur Bila saya pre pun saya jadi kabur. Okey, tengok buku teks lah terang sikit. Okey, dan melibatkan pasukan keselamatan seperti tentera dan polis menyebabkan pergerakan komunis tersekat dan mengalami kesukaran untuk bergerak. Itu tujuan operasi Seri Aman untuk menyekat pergerakan komunis sebenarnya Okey, dan last sekali sebelum kita habis kelas, okey, cuba awak selesaikan soalan ini. Okey, cuba awak siapkan. Dah print kan? Okey, cuba awak, saya bagi tempoh 5 minit ke? 5 minit, cuba awak selesaikan rujuk teks halaman 123. Okey, nanti saya akan sebut nama dan pastikan awak bagi jawapan yang betul pastikan rujuk buku teks muka surat 123. Okey. Tengoklah. Mana muka surat 123? Kat mana awak nak cari?
Inilah. Nampak ni? Ni langkah membanteras ancaman komunis. Ini semua cerita kat Sarawak je ni. Awak cari kat sini semua eh. Okey, boleh baca dan cari jawapannya. Okey, 5 minit, 5 minit. Siapa dah siap angkat tangan? Andy dah siap? Wih, laju ni Norman. Okey, tahniah Norman. Ada lagi yang dah siap? Oh, Natasha. Izwan, kenapa line awak putus-putus ke? Irfan ada Irfan? Ah, Irfan tak ada Irfan? Oh. Mana ni apa yang rumah area rumah awak ke? Aduh. Sedih eh. Awak pakai line apa eh? U Mobile eh? Kalau U Mobile malam memang teruk sikit. Aduh. Saya kalau pakai U Mobile malam memang habis lah. Call Unify. Dah, dua orang je siap. Mana yang lain? Ada yang dah siap angkat tangan? Sekejap. Apa tadi? Rai sign dah. Nurin, buka WhatsApp jap. Sama. Kenapa? Tanyalah tu. Nurul Maisara, okey. Tania dah siap. Rumah Sarah. Susah ke? Senang je. Dah ada kat buku tek kan? Cikgu. Ya. Yeah. Boleh tak tunjuk soalan tu? Tunjuk soalan? Awak tak print ke? Awak tak print ke? Tak, sebab ada yang belum print. Okey. Sekejap. Tunjuk slide tadi, cikgu. Ya. Yeah. Nak tanya-tanya je lah. Tak payahlah sampai Cik Nuri tu. Dia bertanya sesat jalan. Lek, sabar. Ni nampak ke tak? Dah semua dah siap? Saya tanya soalan ni. Beria rumah cikgu. Dengar lah. Pada saya tutup pintu tu. Anak saya suka jerit-jerit. Abdul Arif dah siap? Dah. Okey. Afiq dah siap? Belum. Sekejap ego, tengah buat ego. Oh, tengah buat. Ya, sekejap. Lemah je awak, Afiq. Semangat sikit, Afiq.
Penat sikit lah. Lepas tengok badminton, letih eh. Janji gangsa ego. Janji gangsa. Aimi dah siap Aimi. Tengah buat ego. Tengah buat. Ya, yeah, tengah buat. Nanti saya soal. Ya. Yeah. Boleh, boleh. Jawab. Belum boleh lagi. Belum boleh? Yang depan-depan yang atas-atas tu? Takkan tak boleh? Oh, Trisha dah siap. Alice, dah siap Alice? Alice ada tak? Okey dah. Amirul, Irfan. Dah siap dah Amirul dengan Izwan? Tengah bincang sama tu. Duduk sebelah kan. Kontak rapat eh. Tak kisah rumah, satu rumah kan. Irfan dah siap Irfan? Lama tak dengar suara Irfan lah. Tak sampai ni. Suara saya tak sampai tempat dia ni. Okey. Nur Atika dah siap. Farhana dah siap. Natasha dah eh. Fazlina dah siap belum? Oh, betul lah line diorang tak kuat dah tadi. Fazlina dah siap? Dah, okay. So ramai dah siap eh. So, saya nak teka siapa eh? Tengah buat. Okay, saya nak siapa pula eh? Syafika lah. Syafika alias. Try. Syafika boleh? Syafika? Boleh. Okay. Cuba awak baca jawapan dia. Okay. Soalan dia saya baca. Tak apa. Soalan saya baca. Soalannya ceritakan secara kronologi langkah kerajaan dalam membanteras ancaman komunis di Sarawak. Okay. Apa jawapan dia? Okay. Baca. Antara langkah kerajaan dalam membanteras komunis ialah bermula dengan Operasi Hema yang dilancarkan pada 6 Julai 1965. Okey, sekejap. Operasi Hema eh? Okey, betul ke salah yang lain? Betul. Okey, betul eh? Eh, salah ni. Okey. Sekejap, saya nak type kat sini. Jawapan dia Operasi Hema. Betul. Alright. Okay, sambung. Syafika? Setelah itu, 3 kampung baru telah berjaya dibuka di bahagian pertama. Okay, sekejap. 3 kampung. Okay, betulnya 3 kampung. 3 kampung berjaya dibuka di bahagian, apa tadi? Pertama. Bahagian pertama eh. Pertama. Okay. Next. Okay, terima kasih Syafika. Orang lain pula. Saya nak panggil lelaki pula lah. Israq boleh tak Israq? Israq ni rare lah. Susah nak dengar suara dia. Israq boleh tak Israq? Israq tak ada eh? Hafizul boleh Hafizul? Hafizul? Ada? Tak ada juga. Okey, lelaki siapa yang suka rela lelaki? Ada tak? Tak ada juga. Dini, oh. Dini Zulakma. Dini eh? Ha, Dini, cuba Dini baca Dini. Sekejap. Nanti habis ada kelas. Sekejap lagi. Ha. Dini? Boleh Dini? Ui, susahlah korang ni. Ha, siapa-siapa nak suka rela? Cuba baca. Okay, Fazlina. Okay, boleh. Fazlina. Baca sampai mana? Baca sampai habis. Boleh. Nurin? Yes. Start ni. Jangan macam-macam. Okay, cuba Fazlina. Selepas itu. Selepas itu, operasi rampasan senjata besar-besaran dilakukan di bahagian ketiga. Okay, betul je. Operasi rampasan senjata dan dilakukan di bahagian ketiga.
Alright, next, sambung. Seterusnya, operasi jalan jala raya di Nonok Asal Jaya dilancarkan di bahagian pertama. Okay, operasi jalan raya. Operasi jala, jala. Jala? Jala, jala. Okay, jala. Jala raja di Nonok. Ni macam lah Nonok dia. Itulah kan, bunyi dia kan, pelik kan. Nonok. Okey, dilancarkan di bahagian pertama. Okey, sambung. Setelah itu, operasi Nganyau. Nganyau, okey betul. Operasi Nganyau. Nganyau. Dilancarkan di bahagian ketiga. Pada right. 26 Mac 1972, okay. Rajang Area Security Command, RESCOM. Setelah okay. RESCOM je boleh ke, cikgu? Kita pendek je, tak payah nak panjang-panjang. RESCOM. Okey, RESCOM dibentuk di bahagian? Di bahagian ketiga. Okey, betul. Bahagian ketiga. Sebab RESCOM ni memang di kawasan yang paling besar di Sarawak. Bahagian paling besar di Sarawak adalah bahagian ketiga. Okey, habiskan je lah, Fad. Okey. Sekejap. Nak telit paling besar. Sekejap. Setelah itu, operasi aman dilancarkan. Akhirnya operasi aman ditamat. Sekejap. Yang operasi aman tu sebenarnya saya tertinggal perkataan Seri Aman. Awak kena tambah operasi Seri Aman. Tadi WhatsApp saya ada suruh awak print yang page baru kan. Inilah antara yang saya ubah ni. Saya tertinggal perkataan Seri. Ini kata nama khas tak boleh tertinggal. Nanti kau tak salah fakta. So saya memang dah kena print. Tak apa. Awak tambah perkataan kat situ. Dah. Okey, operasi Seri Aman. Okay, dilancarkan. Akhirnya operasi aman ditamatkan dan anggota komunis telah menyerah diri. Okey, ditamatkan. Operasi Seri Aman ditamatkan dan anggota komunis telah menyerah di menyerah diri. Pada 17 Oktober 1990, perjanjian damai diadakan antara kerajaan Sarawak dengan pihak komunis yang menamatkan ancaman komunis di Sarawak. Betul ke? Saya macam was-was soalan jawapan last tu. Betul, perjanjian damai diadakan antara kerajaan Sarawak dengan pihak komunis yang apa tadi awak sebut? Menamatkan. Yang? Menamatkan. Okay, betul. Menamatkan ancaman komunis di Sarawak. So ini jawapan dia okay. So semua dah tulis Dah. Alright, so sebelum itu dah. Kita pun dah habis topik 6.3. Okay, topik 6.3 berkenaan dengan menangani ancaman komunis. Alright, so buka kamera. Betul. Sekejap, saya nak tutup rekod je. Saya nak tutup rekod je. Rekod dulu, tunggu.